Saya yakin Sungai Bakap ni peluang untuk kita menang ni insya-Allah ada. Saya yakin. Kalau kita tengok trend kalau pilihan raya umum yang ke-15, BN ada 33% pengundi Melayu PH ada 11% pengundi Melayu. Kalau ikut simple matematik, kalau BN dengan PH dah gabung, kita boleh dapat 44%. Betul tak? Tapi kalau kita tengok pilihan raya di 6 buah negeri, kalau saya ambil sampling di Kuala Kubu Baru, kita dapat lebih kurang dalam 39% saja undi Melayu. Maknanya tak cukup ramai lah, senang cerita. 39% pengundi Melayu. Tapi baru-baru ni dalam by election, walaupun peratus menurun jumlah yang keluar mengundi, kita dapat peningkatan pengundi Melayu tu 3.7%. Jadi saya nampak ada peningkatan. Undi India pun bertambah. Yang peliknya undi Cina, walaupun MCA boykot pilihan raya tersebut, walaupun MCA memfitnah calon kita Pang Sutau, calon kerajaan perpaduan, tapi undi Cina pun meningkat.